berkaitan dengan berita ini. Lebih 30,000 pengunjung disasar hadir edisi sulung program temu duga terbuka skim latihan Satu Malaysia Slim 2018 di Taman Expo Pertanian Malaysia MAEPS pada 24 dan 25 Februari ini. Menurut pegawai khas Ketua Sekretariat Slim Syed Muhammad Hafiz Syed Shahrul Zaman, lebih 100 syarikat termasuk 25 syarikat berkaitan kerajaan GLC menawarkan sekurang-kurangnya 10,000 peluang pekerjaan kepada pencari kerja. Sejak dari 2011, Slim telah berjaya menyediakan peluang pekerjaan kepada lebih 140,000 kepada graduan dan pencari kerja. Alhamdulillah, setakat pada hari ini, Januari 2018, kita dah berjaya membantu lebih daripada 140,000 graduan untuk mendapatkan pekerjaan lah secara langsung dan tidak langsung. Kebanyakan dalam sektor apa? Untuk Slim ni, kita tak ada limit. Kita tak ada limit, kita terbuka kepada semua sektor. Kita ada sektor perkhidmatan, kita ada sektor oil and gas dan sebagainya lah. Kita tak ada limit as long as mereka tu sanggup untuk menimba ilmu, untuk mencari peluang, menambah nilai kepada diri mereka untuk mendapatkan peluang pekerjaan yang lebih baik daripada taraf mereka sekarang ni. Beliau berkata demikian dalam sesi media selepas menghadiri sesi temubual bersama Selamat Pagi Malaysia TV1. Jelasnya lagi, sesi motivasi khas bersama usahawan orang kurang upaya OKU, Syukur Ibrahim turut diadakan. Melalui perjalanan yang sukar, jadi kita pilih, kita dah jumpa satu cara yang terbaik. So inilah masanya untuk saya berkongsi dengan orang luar. Kadang-kadang ada orang cakap dia nak buat bisnes, kan, dia nak buat bisnes, dia tak ada apa ilmu, tak ada pengalaman, mungkin tak dengar cerita daripada orang lain. So inilah peluangnya untuk mendengar face to face daripada saya sendiri, kan, sebab ramai orang request nak jumpa saya, nak minta semangat, nak minta motivasi. Slim invite saya secara specialnya untuk saya berkongsi untuk kedua-dua hari. Pendaftaran program bermula seawal pukul 7.30 pagi sehingga 6 petang. Selain menampilkan seperti tempatan, pelan-pelan khas sekumpulan anak muda di klinis Art of Speed dijangka akan memberikan program tersebut.